Bismillahirrahmanirrahim. Are you ready? Go! 1,000. 100,000. 5,000. 5,000. 10,000. 20,000. 2,000. Ya, tangannya di belakang ya. 50,000. Ya, pikir lu, Bismillahirrahmanirrahim. Are you ready? Go! 100,000. 20,000. 20,000. 5,000. 5,000. 10,000. 10,000. 10,000. 10,000.50,000. Are you ready? Go! 1,000. 20,000. 5,000. 100,000. 2,000. 10,000. Siapa dulu ya? Dateng ya? Tanya di belakang. Tang satu, tang satu. 50,000. Alulah. Bismillahirrahmanirrahim. Are you ready? Go. 1,000. 1,000. 2,000. 2,000. 20,000. 20,000. 10,000. 10,000. 100,000. 100,000. 5,000. 50,000. 50,000. Bismillahirrahmanirrahim. Are you ready? Go. 5,000. 10,000. 2,000. 50,000.